Aziz akan memerintahkan berkenaan dengan bahan tambah makanan iaitu bab 1.3.3. Bahan tambah makanan. Industri pindaan makanan bahan-bahan seperti pewarna, perisa dan pengawet telah ditambahkan bagi tujuan menjadikan makanan itu lebih menarik, sedap dan juga tahan lama. Ini tujuan penggunaan bahan tambah makanan. Bahan-bahan ini dikenali sebagai bahan tambah makanan. Bahan tambah makanan ialah bahan semula jadi atau sintetik yang ditambahkan pada makanan yang menghalang kerosakan atau untuk memperbaiki rupa, bentuk, rasa atau tekstur. Kesan daripada kemunculan penanganan proses dalam industri makanan pada masa ini, lebih banyak bahan tambah makanan yang telah diperkenalkan sama ada berasal daripada bahan semula jadi atau sintetik. Atas kesedaran dan kepentingan pengguna, pihak Kementerian Kesihatan menguatkuasakan Akta Makanan 1983 dan Peraturan-Peraturan Makanan 1985 secara serentak. Kedua akta dan peraturan yang dikuatkuasakan ini bertujuan untuk memastikan makanan yang dijual kepada orang ramai adalah selamat dimakan, di samping memastikan mempunyai label yang tidak mengelirukan pengguna. Ini kita punya jenis-jenis bahan tambah makanan. Kita ada pengawet, pengantioksida, perisa, pestabil, pengemulsi, pemekat dan pewarna. Kita tengok ke okay, teks tu ada juga. Okey, ini sebagai bahan tambahan. Kita ada dua, iaitu bahan tambah asli semula jadi ataupun dan juga bahan tambah buatan. Contoh bahan tambah asli ataupun semula jadi ni ialah gula, serai, jeruk pandan. Kita selalu masukkan dalam masakan untuk bagi sedap. Tapi kalau bahan buatan, kita ada natrium nitrit, aspartam, MSG dan asid benzoik. Okey. Terusnya boleh saya bagi kepada Muhammad Abdul Aziz untuk meneruskan. Okey, kita tengok kepada jadual yang dibentangkan tu. Yang pertama, bahan tambah makanan dia ialah pengawet. Fungsi dia menghalang atau melambatkan pertumbuhan bakteria atau kulat supaya makanan dapat disimpan lebih lama. Contoh kat sini, dia bagi garam biasa pada ikan kering, gula di dalam jam, cuka di dalam jeruk, asid benzoik di dalam sos cili, natrium benzoat di dalam roti, natrium nitrit atau natrium nitrat di dalam sosej, dan sulfur dioksida di dalam pembungkusan buah-buah kering. Okey, bahan tambah makanan yang seterusnya ialah pengantioksida. Fungsinya melambatkan pengoksidaan lemak dalam makanan dan mencegah ketengikan makanan yang berminyak atau berlemak. Contoh dia bahan tambah makanan ialah asid askorbik iaitu vitamin C di dalam gula-gula, asid sitrik di dalam makanan berminyak seperti kek dan biskut, dan tocopherol vitamin E di dalam margarin. Yang seterusnya ialah perisa. Fungsinya di sini ialah menggantikan rasa asli yang hilang semasa pemprosesan, menambahkan rasa atau bau harum untuk menyedapkan makanan dan menggantikan perisa makanan yang mahal atau didapati secara bermusim seperti buah-buahan yang tertentu. Contohnya,
mononutrien glutamat MSG di dalam mie segera, aspartam, sorbitol, stevia. Ketiga-tiga ni ialah pemanis. Seterusnya ester seperti propil etanoat, lisopren dan etil etanoat. Okay, kat sini ada video berkenaan dengan mie segera. Kita tengok sekejap. Boleh dengar ke? Hello viewers, welcome to my channel. Boleh. This tasty Mr. Doodle help you satisfy your appetite with the goodness. Yeah, it is. It feels great, especially when out of time or short of time. But if you get too much dependent on instant noodles, there is something bad waiting. Researchers have said that instant noodles, for sure, they pull on your health. They have acting before instant noodles that happen. A number of studies have been exposed to the health and nutrition value of instant noodles. Dr. Braden Huo, Massachusetts General Office, used Hillside cameras to observe what happens stomach and digestive tract after you take noodles. These methods, even after you ask, they remain remarkably intact, and it is potentially a bad news for according to a study published earlier in the Washington Post, though the noodle is a convenient and delicious food, there could be increased risk for metabolic disease, as it is high sodium, unknown saturated fat, anti-semic load. So, if you have something to work on, you regularly take the noodles. Medical scientists know combat that the noodles are so high in salt. And all are already well aware of the fact that high salt is bad for our health. Published in the American Journal of Hypertension in 2014, high diet sodium consumption was recognized as a major factor in high death rate 23. It might add to an active cancer cell, much like other processed foods. Doctors also suggested instant noodles has always been a bad choice for people with diabetes and high blood pressure. It is to mention that one of the studies has given the diet instant consumer and non-instant noodle consumer. It's obvious that instant noodle consumers have an increased intake of a micronutrient. They have a significantly increased intake of protein, calcium, vitamin C, spirit, iron, niacin, and vitamin A. In addition, we might have heard about monosodium glutamate, MSG. MSG, to some extent, is present in instant noodles. It leads to weight gain in individuals if it is consumed for a long time. Also available and can help bring down your sodium intake for the day. Moreover, throwing in some vegetables and a good source of protein can enhance the nutrition profile of your instant noodle dinner. To be frank, if you can afford it, you should not take instant noodles on a regular basis. It takes such a toll on your health, which eventually push you and your health to danger zone. Processed items like instant noodles should be consumed occasionally and should never replace actual meals. Cut it short, it should precisely be said that
Instant noodles is not good for your health. It is the kind you should seriously try. Get out of the habit of taking instant noodles. All the research reports mentioned earlier are indicative and suggestive of the fact that instant noodles should not be taken regularly. Are you going to try instant noodles or not? It's your time to decide. Terus kayak beli. Terus kan? Boleh, boleh. Okay, kita pergi kepada bahan tambah makanan seterusnya, iaitu penstabil. Fungsinya di sini memberikan tekstur yang sekata dan licin. Contoh ialah pektin untuk memekatkan jam, agar-agar daripada lumpai untuk membuat jelly. Bahan tambah makanan seterusnya ialah pengemalsi. Pengemalsi. Fungsi dia membaurkan dua etik cair yang tidak bercampur untuk menghasilkan emulsi. Contoh kat sini ialah monoglycerida atau triglycerida di dalam mentega kacang dan lisetin di dalam coklat. Okay, kita lihat bahan makanan seterusnya, iaitu pemekat. Ini berfungsi sebagai memekatkan cecair. Contohnya dia lagi iaitu kanji, gelatin, gam akasia dan gam zat-zat. Ianya digunakan untuk memekatkan sup atau sos. Okey, seterusnya ialah pewarna. Fungsi dia menambah atau mengembalikan warna makanan supaya kelihatan menarik dan lazat. Contoh dia sebatian azur untuk memberikan warna kuning, merah, terang atau hitam. Adalah sebatian trifenil untuk memberikan warna hijau, biru atau lembayu. Dan karamel untuk memberikan warna perak. Di sini ada gambar untuk contoh pemekat yang digunakan di dalam pembuatan gel. Pembuatan gel menggunakan pektin sebagai pemekat untuk menghasilkan gel pepejal. Itu salah satu contoh dia. Dan ini adalah pewarna. Pewarna yang terdiri daripada sebatian azur dan sebatian trifenil. Kita okay, tengok macam tu. Yang air macam tu, air kuning yang terdapat dalam air tu ada warna kuning, merah, terang atau hitam. Itu adalah sebatian azur. Yang kat sebelah ni, warna hijau tu, itu trifenil. Salah satu contoh produk yang dihasilkan menggunakan pewarna ni. Mengajarkan penggunaan bahan tambah makanan. Tidak dapat dinafikan bahawa sesetengah bahan tambah makanan dapat menjejaskan kesihatan kita. Walaupun demikian, bahan tambah makanan wajar digunakan dalam makanan kita. Luar makanan harus mematuhi kuantiti penggunaan bahan tambah makanan yang diluluskan agar kesihatan pengguna tidak tercedera. Contohnya seperti yang sebut instant noodle tadi, mix noodle tadi. Kita boleh tengok burukan dia. Mengapa bahan tambah digunakan? Yang pertama, tanaman dan buah-buahan bermusim dapat dinikmati sepanjang tahun. Kedua, makanan kekal segar lebih lama. Seterusnya ialah kelihatan lebih menarik untuk dijual. Kalau tak menarik, siapa nak beli untuk makan? Seterusnya rasanya lebih sedap.
contoh seperti MSG tadi lah, tunai tengok lah kenapa isi gera tu sedap sebab MSG yang ada, kena dengan MSG dan garam. Ini adalah antara kesan buruk bahan tambah makanan yang kalau kita ambil secara berlebihan. Yang pertama ialah alahan, yang kedua adalah gangguan saraf, yang ketiga asma, ruam dan hyperaktif pada kanak-kanak, dan yang terakhir adalah kanser. Ini adalah bahan tambah makanan yang terdapat di dalam segera. Cuba tengok ke dalam segera ada kalsium sulfat, itu kapur bakteris, so terjari pun di hidro minuman, iaitu satu bentuk cecair dalam pemetik api. Akhirnya ada yang kita gunakan dalam kata sentuh, so ada tarotazin yang jadikan kanak-kanak hyperaktif, yang tadi tu jadikan kita hyperaktif. Jadi nak kata banyaklah yang kat sini boleh tengok, ada yang dalam bahan racun serangga, ada lagi banyaklah dalam bahan pencuci badan yang terdapat dalam ni segera. Jadi kalau boleh ikut apa yang video tadi kata yang berkaitan ni segera. Kalau kita nak makan, kita tambah sayur-sayur, kalau kita ambil yang ni segera yang fiber yang digunakan kan pada potensi ni lah, dia daripada gandum, boleh buat macam tu, boleh makan yang tu. Kalau nak makan juga dengan maggi macam maggi kari yang ni ke apa ke, boleh kita kurangkan. Itu cukup daripada kami. Sekian.